Semalam maybe? Semalam kan? Petang ada orang beritahu kan? NGO desak SPRM siasat bekas menteri libatkan dana 1.1 bilion. Bekas menteri mana tu tanya? Teka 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 teka. Jawapan ni ada tak ada? Sudah tentulah bekas menteri yang berhenti menteri. Namakan bekas menteri. Sepatutnya dia letak siasat yang berhenti menteri. Kemudian dana 1.1 bilion. Kemudian, uh, apa nama ni, kalau ikut laporan uh, berita ni, dilaporkan pada pukul 4.11 petang. Yes. Beria-ia SPRM dalam masa 3 jam dah keluarkan, keluarkan kenyataan. kenyataan. Ha, SPRM teliti laporan dakwaan selewing. Selewing terus. <laughs> <laughs> Pelaporan. Oh. Ini berapa ni? Satu bilion ke apa ni Satu perpuluhan hmm. satu. Satu bilion libat bekas. Oh, oh lain pula eh. Ah, <laughs> oh, dah macam gerak-gerak khas lah. Betul lah. Ah. Korang tak nak tunjuk perasaan ke? Kenapa? Baby? Sebab banyak 1.1 bilion tu Satu sen aku tak berikan kau. oh, <laughs> ah, Tak aci ya si <laughs> si aku letak jawatan Aduh. Merempat saja <laughs> je Tak dapat 1.1 bilion Cuma ah. yang yang peliknya lah kan Dia punya beria tu bukan saja um, Dia banyak lapis beria ni kan mm -hmm. Satu Dia orang ni tak faham ke Takkan tak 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 sedar Uh, dan dan je ada laporan SPRM tengah-tengah uh, uh, kita duk sembang pasal uh, transfer Azam tak Baki tak, Baki. Hmm. tak obvious <laughs> sangat bagilah plot twist sikit kan. tak clean <laughs> tak clean untuk <laughs> lapan ni kan tu satu Kemudian yang kedua, hmm. beri ia-ia Um, kalau ia pun lah nak backup apa namanya Tan Sri Azam Baki oh. yang secara tak langsung backup Datuk Seri Anwar Ibrahim lah kan. Mm -hmm. Janganlah pakai NGO perkasa. <laughs> Macam mana dia dapat? Ha, lah. Macam <laughs> mana perkasa dapat job ni ni? <laughs> Last saya ingat waktu Najib tu. Lepas ha, habis je saya lupa perkasa ha, ni ada. Taklah perkasa ni. Sepanjang dia wujud lah, dia paling anti Anwar Ibrahim. Jadi ah. sekarang dah jadi salim papukari. Ah. <laughs> dah tukar dah. Tahniah dapat jawab. <laughs> kan, ah. Kemudian yang ketiga sudah tentulah beria-ia dalam tempoh 3 uh, jam Hmm. Macam tahu-tahu je ada kan. Ah. Tu aku kata tak clean lah buat twist <laughs> ni kan. Uh, pukul 7.34 malam. Hmm. Dia kerja lebih masa hmm, Itulah uh, kan. Uh, uh, Tak apalah kita tunggu uh, Saya tak tahu sejauh mana mereka nak tarik cerita ni lah hmm. -mm. Sebabnya <laughs> Saya tak rasa dia akan sampai ke mahkamah ke apa Saya tak rasa lah ada pendakwaan ke apa Kerana mm -hmm. kalau dia nak kata ada dakwaan selewing Um, <laughs> benda tu memang tak masuk akal kerana yang meluluskan keputusan untuk bekerjasama dengan am tu ialah jemaah menteri hmm. yang uh, uh, duduk dengan am selepas KL20 dulu tahun 2024 hmm -mm. yang beria ia kan hmm. sebutlah arm um, yeah, kena yeah. kena tolong ialah Datuk seri anwar ibrahim hmm. kan cuma oleh kerana arm um itu dibawa masuk oleh kami hmm. jadi kami yang yang kami di Kementerian Ekonomi pada ketika itu yang nampak potensi untuk Malaysia mereka cipta chip sendiri daripada kita pasang hmm. dan oleh kerana model di Malaysia sebelum ini ialah bergantung kepada MNC macam Intel yang ada reka cipta dia sendiri dan pemindahan teknologi itu susah untuk berlaku. Uh, jadi di negara-negara lain memang telah menggunakan model uh, membayar royalti kepada ARM hmm. untuk mereka cipta chip sendiri. Jadi oleh kerana kami yang meletakkan perkara itu dalam dasar dan kami yang uh, membawa masuk ARM. Jadi sudah tentu rundingan dan juga keseluruhan skim itu dibangunkan oleh hmm. kami tapi dia dibawa ke jemaah menteri dia diluluskan oleh jemaah menteri uh, Datuk Seri Anwar berjumpa dengan kepimpinan AM saya rasa dua tiga kali kan uh, jadi uh, sebab itu kalau bawa ke mahkamah malu besarlah kerajaan Malaysia hmm. pada masa yang sama saya tak tahu setakat mana mereka nak menunggang cerita ni lah kerana dulu dah nak buat juga tak jadi kan sejauh mana mereka nak menunggang cerita ini kerana dia akan menjejaskan nama baik Malaysia di uh, mata antarabangsa kan hmm. kerana uh, bila dia buat plot twist begini atas motif politik hmm. um maknanya dia bagi isyarat kepada am hmm. mereka juga menuduh am memberi rasuah Uh, you tuduh Am beri rasuah ni bukan cerita kecil tau kan. Dan uh, saya ingat sebulan yang lepas, yes. uh, Oleh kerana kita menjadi negara pertama di dunia mm. yang membangunkan program sedemikian, yes. Indonesia pun ikut jejak langkah kita. Mm. Jadi Am pun sekarang ada satu program yang serupa uh, dengan Indonesia yang mana kerajaan Indonesia bekerjasama dengan Am mm. Uh, untuk membantu mereka membangunkan chip semikonduktor. Mm -hmm. Jadi kalau Malaysia-Indonesia, Malaysia buat malu, buat hal macam ni, am cuci tangan, dia fokus kepada yeah, Indonesia Malaysia. lah kan. Jadi sebab tu saya tak tahu sejauh mana mereka nak menunggang isu ini. Mm -hmm. Kan? Tapi saya ingat dalam seminggu ni dia beria-ia lah. Uh, sebab mesejnya mungkin, ialah supaya saya diam ke, mm. saya takut ke, kan. Ataupun mungkin jugalah sebab itu masalah kerajaan ni. Mm -mm. Kerajaan bertukar ganti. Yes. Tapi kalau kena uh, masuk kerajaan baru, tapi dia tu pakai kepala otak yang lama, jadi dari segi kaedah dan juga strategi politik dan strategi dengan rakyat tu tak berbeza. Mm -mm. Jadi mungkinlah mereka yang daripada zaman Najib duduk kat situ, kemudian zaman Tun Mahathir pun ada kat situ, zaman uh, Tan Sri Muhyiddin, zaman Dato' Sri Ismail Sa uh, Sabri. Sabri dan sekarang ni zaman Dato' Sri Anwar, dia ingat dengan mereka cipta, orang suruh mereka cipta, chip <laughs> Dia mereka cipta -cerita, <laughs> cerita macam ni kan. Dia dengan mereka cipta cerita begini, dia ingat akan ada yang percaya. Hmm. Uh, jadi bila image dan credibility Uh, Rafizi ni Tocala Jadi apa yang dia cakap Orang tak percaya Tak percaya lah. ha, Jadi Sebab saya tak tahu Sebab itu saya tak tahu Sejauh mana mereka nak Tarik dan tonggang Cerita ni lah Sebab sebelum ini pun Dalam 2-3 bulan yang lepas hmm. Memang sudah ada Saya didatangi ah, Okay dan ditunjukkan kononnya kami ada bukti uh, awak ambil rasuah. Oh, oh. <laughs> Aku gelak sama <laughs> macam ini. <inilah. laughs> uh, ya lah kalau ambil rasuah tu dia mesti ada bukti duit tu datang kat saya. Ada tak? Tak, tak ada. Jadi apa bukti <laughs> you kata saya sebab itu yang itu pun mesejnya samalah. You ni kena slow sikit. Mm. Kalau you laju sangat Uh, nanti kalau kes ni keluar rosaklah credibility you mm -hmm. uh, ayatnya begitu kan so saya tanyalah ni buktinya tak ada macamlah dia orang tak check account aku titik hari <laughs> kan dia tahu banyak duit ada duit keluar masuk kat situ kan macamlah dia tak semak uh, segala benda kan Um, tapi bukti duit tu memang tak ada. Tak ada transaksi. Jadi yang saya tanyalah. Jadi bukti ni apa dia? Ah, uh, ni ada invoice yang membayar uh, duit rasuah kepada you. Orang um, kata, logik tak dalam dunia ni. Orang bayar rasuah, dia keluarkan invoice. <laughs> <laughs> itu sama lah, <Aha>. cuba lagi. <laughs> ha, cuba lagi kan, apa nama ni, beria kan. Jadi yang itu setakat ni tak kedengaran lah, jadi hmm. keluar yang ini pula kan. Hmm. Jadi saya ingat dalam tempoh-tempoh yang akan datang ni, uh, mereka mungkin beria lah buat ni dan um, uh, saya pun okey je kalau kalau contohnya mereka beria menunggang betul yeah. dia dia tangkap aku dan letak aku letak aku dalam apa namanya baju reman oren tu Okey je aku kan sebab akhirnya Gali kubur lah buat masa sekarang kan kalau hmm. mereka buat sekarang ni gali kubur lah dan akhirnya kalau tidak ada bukti semua tu kan memang tak ada lah memang hmm. uh, dia nak korek kot mana kecuali mereka mencipta bukti. Tapi kalau dia lah. cipta hmm. bukti masuk mahkamah dia teruk lah kan hmm. jadi kita tunggu plot twist yang seterusnya. Hmm. tapi kalau Dia di inti, di mas intimidasikan inti, YB menakut-nakutkan YB hmm. adakah uh, memang apa ni, uh, orang punya kepercayaan tu memang hilang terus ke atau? Maksudnya, menakut aku nak buatkan macam mana? Maksud, maksudnya kalau dia buat cerita ni lah dengan ha. hanya headline ni semua, ha. dia tak ada detail pun. Hmm. Dia bukan boleh tunjuk macam belum buat tunjuk. Ha. <laughs> ha. Itu yang mereka lupa. Bahawa bila keluar laporan-laporan, baik daripada media antarabangsa ataupun media tempatan, ataupun zaman hmm. saya dedahkan skandal dulu hmm. kan, Orang percaya tu bukan sebab saya. Bukan sebab saya sebut cerita. Mm -hmm. Disebab bukti-bukti tu dia dah ada. Yang ini pergi kat sini, jumlah dia macam ini, masuk kat sini. Hasil dia pergi ke sini mm -hmm. kan. Jadi macam belum buat secara jelas lah, terbukti ha. kan. Uh, jadi kalau setakat buat headline begini, saya tak rasa lah. Mm -hmm. Saya rasa yang percayanya CEPLOS lah. Hmm. CEPLOS tu akan ulang yang itulah. Mungkin itulah, mungkin ini idea CEPLOS <laughs> kan Payahlah PKR, kalau think tank untuk menguasai persepsi rakyat ni datangnya daripada CEPLOS-CEPLOS kan. Jadi, uh, tapi setakat ini tak tak, tak berjaya lah. Hmm. Okay, kita akan tengok masa akan datang hmm. ni. Ha. Kita beria lah baby eh. Hmm. Okeylah dia lepas lah beria tu. Lepas. Uh, lepas. Ha. lepas. Tapi kita tengok dengan yang lain-lain ha. sebab ialah dengan ada perkasa kemudian dengan apa nama ni dalam 3 jam. Tiga jam. Ha. So uh, ramuan beria tu ada. Ha inilah ha. bukti Tan Sri Maki kena extend wei. Oh, sebab ha. dia kerja kuat. Ha. <laughs> <laughs> Okey, kita tengok <laughs> seterusnya. Okey. Ah ha. Anwar sekarang tidak sama dengan Anwar hmm. dulu. Tapi ini bukan selalunya beria yang masuk segmen beria ni ialah yang beria dalam minggu lepas kan. Aha. Ini bukan minggu lepas ini back to the future ni. Uh, ini YB dari masa depan eh. YB ada pesanan kepada orang-orang ha. Tak, masa, masa ni saya memang tak ambil pot pasal politik lah. Aha. Saya sibuk naik basikal lah. Saya sibuk berlari semua. Aku bukan peduli pun pasal politik masa ni kan. Tapi lah eh lah ada time machine, yeah. and, uh, saya akan uh, time travel. Balik ni tahun bila ni? Januari 2022 kan? Yeah, ya, 2022. Haa, uh, saya akan balik ke Januari 2022 untuk tarik Anwar Ibrahim dan Kak Wan jauh-jauh. <laughs> jangan duduk kat sini, jangan duduk kat sini. Nanti <laughs> jadi bahan troll kan. Haa, uh. uh, ini demonstrasi, beria demonstrasi Januari 2020 untuk tangkap Azam Baki. Suruh so, Azam Baki undur. Uh. Ya ini Ialah hmm. walaupun dia tak menepati uh, Garis masa seminggu yang lepas tu <laughs> Tapi sebab dengan isu-isu yang berlaku ni kan Kenyataan hmm. yang dikeluarkan baru-baru ni hmm, hmm. Orang yang buat kerja nak pecat pasal apa Macam oh, tu tak payah pecat Najib ha? Huh? <laughs> wrong. wrong Wrong, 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 wrong <laughs> Okay, tak apa baby, beria Okay, ya. okay beria ya, Kita ya. tengok ada lagi Lepas dia. juga, lepas juga ya, Lepas juga, lepas ya. okay ha, okay. Ha. Nah. Wah. Ha. Jangan jahat kau minggu ni. Bapaknya pun ada, anaknya <laughs> anak pun, pun ada. ada. Kawan baik bapak dia pun ada kat situ. <laughs> Menyorok kat tengah-tengah beb. kat <laughs> tengah-tengah ha. Di belakang bangunan MACC. Ya. Ha. Tapi konteks yang lebih penting tu adalah story yang dibuat. Story itu story daripada Nurul Izzah Anwar. Dan ya. uh, ini semalam lah kau. Semalam-semalam kan hmm. masa berita uh, Bloomberg ni keluarkan. Betul. Tajuk dia Who's watching Malaysia's anti-corruption watchdog? Yeah. And then Iza pun letak kat story dia merits further investigations. Who watches the watchman? Who watches your father? <laughs> okay. Oh. <laughs> okay uh, tapi iyalah saya kesian juga kat Iza. Mm hmm. Sebab um, saya saya tak tahu ni. Cuba terangkan kat aku ni. Dia beria post story macam ni ni. Sebab dia nak tunjukkan dia tak bersetuju dengan ayah dia ke macam mana? Tapi dah banyak kali dah macam tu. Maksudnya? Daripada dulu pun kata kalau menang akan uh, apa ni? lawan pelanjutan kontrak Azam Baki. Maksudnya... Macam, oh, asal cukup oh yang dia. yang masa dia bertanding Timbalan Presiden tahun lepas? Ya. Yeah. Hmm. So trend tu sama. Dia hmm. akan keluarnya tu tapi hilang. Oh. Keluar sikit hilang. Hmm. Bukankah ini perbincangan yang lebih baik dibuat semasa dinner semalam, Izzah? <laughs> Daripada keluar dekat the story macam ni kan. Hmm. Kita ada peranan masing-masing lah. Contohnya peranan saya bila ada di luar ialah <coughs> bersuara seperti ini. <coughs> Kerana dekat Malaysia ni, bila perkara-perkara yang melibatkan integriti dan tata kelola seperti ini, yeah. selalunya kalau bersuara di dalam, dia tak pernah ke mana-mana. Mm. Nah, sebab itulah berlakunya 1MDB lah, jana wibawa lah kan. Sebab um, kalau you menteri contohnya kan, you beritahu PM tak bersuju macam saya... itu uh, yang dia kata nyek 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 uh, yang akan kita ulas nanti. nanti itu yang dia kata nyek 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 saya, saya duk ulang hm. beritahu kat dia pasal Samsul Iskandar ke... Pasal Farhaj ke... Dia kan buat ah, tahu apa dia pun... Dia ah. buat tak tahu je... Jadi maksudnya... The ball... Kalau you di dalam kerajaan... The ball is always... Uh, in your court... Mm -mm. Maksudnya... Um, orang yang lebih berkuasa itu... Sebab kuasa semua ada kat dia... Mm -mm. Dialah jaga... Satu dia Perdana Menteri kan... Lah, tapi SPRM ke... Peguam Negara ke... Semua di bawah dia ni kan... So kalau you sebut macam mana pun... Dia tak... Apa ni? dia tak layan. So the ball is in your court whether you resign ke tidak. Hmm. So saya selepas dua tahun setengah, saya memang dah terima hakikat bahawa kalau you berada di dalam kerajaan, bila bersabit dengan isu-isu um, tata kelola, rasuah, penyelewengan, terutamanya yang melibatkan orang kerajaan sendiri ataupun orang parti kita sendiri kan, hmm. memang tak ke mana. Akhirnya you kena resign lah. Jadi sebab itu bila ada pecaturan yang Datuk Seri Anwar buat, yang berlaku dalam PKR tu, bagolah rahmat dia memang saya tunggu peluang itu untuk walk out lah kan. Uh... Itu <tuh> meletakkan saya dalam keadaan di luar yang ini peranan yang saya boleh mainkan lah. Saya hmm. boleh bersuara, saya boleh cuba um, yakinkan rakyat supaya bangun bersuara kerana ahli politik ni terutamanya Perdana Menteri lah. Hmm. Dia tak peduli sebenarnya apa yang orang kata kiri kanan ni. Dia hanya takut kepada rakyat saja. Mm -hmm. Sebab dia takut nak hilang jawatan dia tu kan. Mm -hmm. Tapi Iza sebenarnya ada keunikan dan kedudukan yang sangat istimewa. Aha. Ha dia boleh berkeras di dalam. Mm -hmm. ha, dan uh, dia anak kepada Perdana Menteri dan sekarang ini dia adalah timbalan presiden dan anak kepada Perdana Menteri. Ha, jadi Um, saya tahu Izzah akan cakap saya dah cakap tapi dia tak dengar saya dah cakap tapi dia tak dengar sebagai anak memanglah tak boleh buat apa lah tak boleh nak derhaka uh, kepada bapa kan mm -hmm. tetapi sebagai timbalan presiden ha, sebab itu bila anak jadi timbalan presiden kalau tidak berhati-hati dia lagi jadi mm -hmm. macam inilah ha, bila ada perselisihan ataupun Izzah cuba nak tunjukkan dia tidak bersetuju dengan bapa dia mm -hmm. Orang akan tanya, so what? Ha, kecuali Izzah mengambil tindakan yang selanjutnya. Ha, jadi, kalau tidak, kalau setakat uh, bersembunyi di sebalik story, dekat Instagram, semua ni, orang akan kata beria. Lah. Beria sangat lah sekali-sekala. -sekali, ha. Apa namanya, smuggle. Small little story kan. Ha. Uh, jadi, yang ini... Boleh lah, boleh lah saya ingat uh, lepas jugalah kan. Ha kepada penonton malam ini aku kena cakap banyak sebab Aziz demam. <laughs> Sorry. Aziz demam Pak An Pak tak An ada. Hilang. Aku pun tak tahu ni korang saja-saja buat sebab tak nak sentuh Hazan Baki ke apa ni? Ah, mana ada baby. <laughs> dia, dia akan dapat watch time ah, paling banyak. Ah. so saja je takut kau serah kat aku bulat-bulat suruh bercakap malam ni kan. <laughs> Tapi Izah cadang tubuh jatuh kuasa bebas pantau SPRM tu satu lagi baby. Hmm. Cadangan yang dikeluarkan oleh Timbalan Presiden juga. Sekarang ni konon ada lima jawatan kuasa bebas ataupun yang memantau SPRM hmm. kan. Hmm. hmm tak kemananya. Hmm. Jadi saya rasa kalau dah halang-halang kita nak betul-betul perkuatkan SPRM dan selepas dua tahun setengah saya melihat <coughs> bagaimana kuasa di Putrajaya itu is wielded how a prime minister wield his um, power kan saya rasa kita tak payah buat skerat-skerat lah. Mm. Kalau nak tubuh jawatan kuasa bebas, pantau SPRM. Tubuh jawatan kuasa bebas, yang ada tu pun dah memang kata jawatan kuasa bebas lah lima. Hmm, tak ke mana, dia clear semuanya kan. <laughs> Katakanlah buat macam yang Izzah kata, mm -hmm. buat jawatan kuasa bebas. Satu lagi, <laughs> tambah lagi jawatan kuasa bebas kan. Yang melantiknya Perdana Menteri juga. Hmm, go back to square one kan. Mm -hmm. Jadi saya ingat yang terbaik ialah ambil kuasa Uh, yang uh, melantik uh, ketua pesuruhjaya SPRM dan juga yang mengawal selia SPRM tu ambil terus letak bawah parlimen. Hmm. Bebaskan terus daripada perdana menteri kan hmm. yeah. dan dan nasihat saya kepada mereka semua lah yang bercita-cita nak jadi perdana menteri di masa akan datang ni yeah. kan. Having watch closely lah. <coughs> how power intertwines kan uh, terutamanya yang melibatkan SPRM semua ni kan nasihat saya sebenarnya lebih selamat kalau perdana menteri tidak ada kuasa itu mm -hmm. kita akan ada beberapa perkara yang kita nak perketatkan lah. Yang tu saya ingat kita kena bincang dalam podcast-podcast yang akan datang lah. Kerana yeah. hujah yang kurang bersetuju dengan meletakkan ataupun menjadikan SPRM ini begitu bebas dan tidak bertanggungjawab kepada Perdana Menteri contohnya ialah hujah inilah. Who watches di uh, washdog wash ha, kalau tidak dia jadi terlalu berkuasa dan dia tidak ada accountability kepada rakyat kalau ada seorang katakanlah ketua pesuruhjaya SPRM di masa akan datang yang lantikannya itu bebas dan dia tidak bertanggungjawab kepada Perdana Menteri pun, hmm. kalau dia buat hal, ada isu macam Tan Sri Azam Bakir sekarang, macam mana kita nak pecat dia? Rakyat marah semua kan? Hmm. Hmm. Jadi tiba-tiba kerajaan pula nampak macam tidak ada kuasa langsung. Tapi sebenarnya ada lah mekanisme-mekanisme yang telah dilaksanakan di negara-negara lain yang membolehkan walaupun Presiden ataupun Perdana Menteri itu tidak boleh campur tangan di dalam hal penguatkuasaan, anti-korupsi agensi hmm. macam ini. Hmm. Tetapi ada mekanisme yang kalau mereka telah melanggar peraturan ataupun didapati ada salah laku, maka mereka boleh dibuang melalui mekanisme-mekanisme tertentu. Lah. Hmm. Jadi kalau kita letakkan di bawah Parlimen, paling kurang maksudnya, dia bertanggungjawab kepada lebih ramai orang, kepada uh, wakil rakyat. Jadi dia tak perlu kautau kepada Perdana Menteri 100%. Mm -hmm. uh, dia pun, Perdana Menteri pun akan berhati-hati. Cuma kita nak kena bincanglah apa mekanisme untuk memastikan when you say they report to parliament, mm -hmm. in what ways parliament can exercise the oversight. Yang ha. itu saya ingat perkara-perkara yang yang masyarakat sepatutnya dah boleh mula berbincang lah. Jadi saya kurang selesa sikit lah nak tubuh satu lagi jawatan kuasa bebas. Sebab hmm. dah ada lima yang hmm. ada sekarang ni. Hmm. Tapi discussion itu memang pernah ada dalam kerajaan lah. Discussion mana? Untuk meletakkan bawah parlimen. Tak baik. pernah. Tak, tak pernah. Tak pernah. Setakat ini saya tengok Datuk Seri Anwar Ibrahim lah sepanjang dua tahun setengah saya dalam kerajaan. Soal bidang kuasa SPRM ni tak tak sentuh langsung itu hmm. uh, it's my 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 mind <laughs>